Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nandri Epapali Nan Waldeko. Rakan-rakan saya pimpinan Dewan Tertinggi BN, rakan-rakan saya dari Friends of BN Party, rakan-rakan dari kepimpinan tertinggi UMNO, Perintah Pemuda dan Puteri, dan rakan-rakan media sekalian, kami baru saja menyelesaikan permuafakatan dan mesyuarat bagi kesiapsiagaan pembentukan gerak kerja pilihan raya kecil untuk kawasan Parlimen Kemaman. Bagaimana yang kita ketahui, pengumuman calon ini akan dibuat pada 18 bulan. Undi awal dan umbang undi juga telah ditetapkan oleh SPR. Yang paling penting pada kali ini, Dewan Tertinggi Barisan Nasional dan juga kepimpinan tertinggi UMNO serta pengurusi-pengurusi perhubungan telah membuat kesepakatan bahawa pada kali ini kita akan mengemukakan seorang tokoh di luar daripada kepimpinan UMNO untuk kita ketengahkan sebagai calon Barisan Nasional di Kemaman. Kita telah melihat latar belakang di Kemaman di mana di dalam pilihan raya umum ke-15 yang lalu, biarpun Barisan Nasional tidak cukup kita 27,000 undi untuk menduduki kursi Parlimen Kemaman itu, namun kita merasakan bahawa Kemaman bukan kubu kuat PAS. Kemaman adalah kuat kubu UMNO. Namun disebabkan oleh terjahan isu, fitnah dan juga simbahan kebencian terhadap UMNO khususnya dan Barisan Nasional serta penggunaan sumber-sumber kewangan yang sangat luar biasa pada ketika itu, maka kita kekurangan kira-kira 27,000 undi di Kemaman. Maka pada kali ini kami merasakan dengan persetujuan perhubungan dan Barisan Nasional di Terengganu dan persetujuan daripada rakan-rakan Ketua-Ketua UMNO bahagian, Ketua Wanita Pemuda dan Puteri bahagian Seluruh Terengganu, kami merasakan bahawa tiba ketikanya UMNO akan meletakkan seorang tokoh mewakili Barisan Nasional di Kemaman. Maka saya dengan ini merasakan bahawa tokoh itu yang telah banyak jasa kepada negara di luar bidang politik, dan beliau menyatakan bahawa kesediaannya untuk menawarkan diri atas tawaran daripada kepimpinan BN dan UMNO, bahawa keberadaan beliau di dalam kerjaya yang telah beliau lalui adalah atas jasa Barisan Nasional dan khususnya UMNO. Maka beliau berhasrat untuk membalas jasa UMNO.
Biarpun beliau tahu bahawa sebagai seorang calon tentu ada risiko yang terpaksa beliau hadapi, namun pada hemat kami bahawa semangat beliau untuk mewakili UMNO atas tiket Barisan Nasional ini adalah sesuatu yang amat luar biasa. Kami mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada beliau, dan dengan ini saya ingin mengumumkan bahawa calon Barisan Nasional dalam pilihan raya kecil Kemaman ialah Tan Sri Jeneral Raja Muhammad Effendi bin Raja Muhammad Noor. Silakan Tan Sri untuk mendapat. Beliau mempunyai latar belakang yang sangat kuat di dalam kerjaya ketenteraan, dan beliau telah melalui kerjaya profesional ini dengan begitu gigih. Secara peribadi saya amat mengenali beliau kerana saya pernah di Kementerian Pertahanan sebagai siasa politik pada Menteri Pertahanan ketika itu, dan kemudiannya saya menjadi Menteri Pertahanan. Maka setelah mengadakan perundingan dengan sahabat-sahabat dalam BN dan UMNO, kita tidak syak bahawa calon kita ini nanti insyaAllah akan dapat membawa perubahan di Kemaman. Dan insyaAllah jika beliau terpilih sebagai ahli Parlimen Barisan Nasional di Kemaman yang mewakili rakyat Kemaman, bahawa kerajaan di Putrajaya adalah kerajaan perpaduan, maka insyaAllah kita akan memberi terus keperluan-keperluan rakyat di Kemaman untuk beliau menabur perkhidmatan dan terus membangunkan Kemaman, terutama di kampung tradisional, kawasan Felda, kawasan Felkra, perkampungan orang asli di kawasan pinggir bandar dan kawasan bandar untuk orang-orang Cina. Dan kita juga akan menyantuni seramai lebih 700 pengundi-pengundi India dan hampir 7,000 pengundi-pengundi Cina di Kemaman, di samping lebih daripada 300 pengundi-pengundi orang asli. Dan saya ucapkan banyak terima kasih di atas kesediaan Tan Sri Jeneral Raja Datuk Muhammad Effendi yang saya kenali ini, dan saya ucapkan tahniah di peringkat awal ini. Tahniah kerana sanggup menjadi calon Barisan Nasional. Saya mengambil peranan sebagai pengacara majlis juga. Dengan ini mempersilakan Tan Sri Jeneral Raja Muhammad Effendi untuk memberikan sedikit ucapan beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang hormat Perdana Menteri Melangkap Presiden UMNO, sekaligus sebagai Yang Menteri Barisan Nasional, you caught me by surprise. But kalau sesuatu benda yang datang daripada surprise itu sebenarnya adalah sesuatu yang baik, kerana ia keluar daripada hati. Saya mengucapkan terima kasih kepada pimpinan kerana telah
memilih saya. Diterjunkan saya ke Kemaman dan saya menyambut sautan. Karena bagi saya ia adalah satu call of duty bagi saya untuk melaksanakan amanat dan penanggungjawaban. Saya serve lebih kurang 40 tahun, 42, 43 tahun dalam servis. Usia dah menjangkau sweet 66. Di atas usia dan juga di atas apa yang telah saya lalui ini, saya berfikir, panjang saya berfikir. Kerana saya berfikir, apabila diberikan tawaran itu, saya rasa it's about time untuk saya berikan balik apa yang ada kepada saya sepanjang 40 tahun ini balik kepada negara kita. Dan khususnya bagi cawangan di 04, Muhammad. Saya rasa setakat itu yang dapat saya ungkapkan. Daripada hati saya ingin saya nyatakan setinggi terima kasih dan for the trust. Kepercayaan diberikan itu adalah nilai yang sangat tinggi. Dan saya akan berusaha untuk menentukan trust itu, kepercayaan itu saya bayar balik. Kalau kata orang Terengganu, saya teringat tadi duduk sini dengan orang Terengganu kata, duit kita undi, mu tengok nanti. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih. Saya silakan rakan-rakan media untuk tanya soalan. Jarang-jarang Barisan Nasional, walaupun banyak, walaupun ada juga Barisan Nasional meletakkan calon langsung, tetapi kenapa kali ini PKR Kemaman rasakan ini formula terbaik untuk memenangi kembali Kemaman? Ini bukan pertama kali kita meletakkan calon langsung. Kita telah pernah di Kamar Highland meletakkan yang berhormat Dato' Ramli Ahmad Noor sebagai baik di dalam BN kandidat, ya. Dan saya yakin kerana beliau dibesarkan di Kemaman, keluarga beliau berada di Kemaman, tiba waktu yang pada sesuai untuk Kemaman ini yang bukan sebenarnya kubu kuat PAS untuk meletakkan calon yang UMNO beri kepercayaan, calon yang diabsahkan oleh Barisan Nasional untuk mewakili rakyat Kemaman di Dewan Rakyat nanti, insyaAllah. Penerimaan jentera terhadap calon macam mana? Penerimaan jentera kita belum buat kajian, tetapi kita yakin daripada maklum balas yang telah kita lakukan secara non-empirical biarpun, tapi kita yakin pengundi-pengundi di Kemaman akan memberikan dukungan kepada beliau. Datuk, perbezaan strategi BN untuk rampas balik Kemaman? Saya tidak berhasrat untuk berkongsi strategi dengan rakan-rakan media. Saya yakin strategi yang dikongsikan itu tidak akan lagi menjadi strategi. Datuk Sri, bagaimana dengan jentera-jentera daripada BN sendiri dan juga kerajaan perpaduan dalam PRK Kemaman? Kita telah bersiap siaga sepenuhnya. Kita penuh yakin, namun bantuan daripada rakan-rakan bidia akan menambah keyakinan kemenangan kita. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi. Okay.
Tahu lah, tahu je korang.